Koperasi Makmur Malaysia Berhad, Ko Makmur, memperkenalkan konsep beli, kumpul mata dan tebus barangan kemas kepada pelanggan pasar raya MG Co-op Mart. Pengerusinya, Dato' Hishamuddin Abdullah yang juga pemilik utama rangkaian pasar raya itu berkata, inisiatif itu dibuat sebagai menghargai pelanggan setia mereka. Pelanggan bukan saja boleh mendapatkan pelbagai barangan runcit pada harga berpatutan, malah dapat mengumpul mata bagi setiap pembelian di mana ia boleh ditukar dengan barangan kemas di semua rangkaian kedai emas Makmur Gold. Sehingga kini, lebih 50 pelanggan berjaya menebus barangan kemas hasil mata yang dikumpul. Dan yang paling istimewa sebenarnya dalam MG Co-op Mart ni, apabila membeli di MG Co-op Mart, para pelanggan akan mendapat poin. Dan poin tersebut boleh ditebus dengan barang kemas. Itu sebenarnya adalah satu kelebihan yang tiada di tempat lain. Alhamdulillah sehingga hari ini dah lebih daripada 50 pelanggan yang berjaya menembus barang kemas dengan Makmur Gold. Pihaknya juga menyediakan perkhidmatan penghantaran percuma kepada pelanggan yang membuat pembelian secara dalam talian melebihi RM30. Perkhidmatan penghantaran ini akan dilancarkan secara berperingkat di semua rangkaian pasaraya berkenaan dalam masa terdekat. Kita boleh buat kaedah penghantaran segera ke rumah-rumah ke rumah COD. Sebenarnya ini adalah salah satu daya penariklah sebenarnya kepada pelanggan-pelanggan kita. Sebab dalam keadaan sekarang, pelanggan-pelanggan kita sibuk, bekerja apa semua. Dan apabila mereka memerlukan barang dapur, mereka hanya boleh membuat belian dalam talian saja. Dan pihak pengurusan ada satu tim yang akan buat COD ke rumah-rumah. Setakat ini, pasaraya MG Co-op Mart memiliki 5 cawangan di Kuantan dan Ko Makmur merancang untuk membuka 15 lagi cawangan pasaraya MG Co-op Mart di seluruh negara menjelang hujung tahun ini. Dato' Hishamuddin ditemui media selepas merasmikan pasaraya MG Co-op Mart Batu Lapan, Kuantan. Turut hadir Ketua Pegawai Eksekutif Makmur Gold, Cik Muhammad Faizuddin Cik Mahmud dan Pengurus Besar MG Co-op Mart, Nur Azli Syam Muhammad.